The length of the drop tu penting sekali. Tapi ini semua common sense lah. Kau boleh tengok itu cat. Kalau budak tu 189 pounds, berapa panjang dia punya drop? 168 sentimeter. 140 pounds? 215 sentimeter. Idea dia simple je. Biar ada cukup pressure untuk fracture dia punya spine. Kalau drop tu terlalu pendek, nanti budak tu tercekik. Kalau terlalu panjang, so kerja aku to make sure dia orang mati instantly, make sure tak sakit. Kalau tempat lain, dia orang buat short drop. Kesian tu, budak tu merana. Budak tu tergantung, struggle untuk 30 minit sampai jadi biru, kencing semua, baru dia mati. Dekat sini kita ada belas kasihan.